Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardha bi nuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini saya ingin menjelaskan seterusnya tentang konsep fana billah, baqa billah dan kepentingannya. Oleh kerana perkara tersebut terlalu panjang, memerlukan masa yang panjang, maka pada pagi ini saya terangkan perkara yang berkaitan dengan apa yang telah saya terangkan dalam kuliah yang lepas mengenai konsep fana. Antara kesimpulan yang telah saya terangkan, yang paling penting ialah bahawa fana itu memang disyariatkan di dalam Islam. Ini bermakna tidak boleh ditolak, wajib diimankan. Tapi di luar sana ada setengah ustaz yang menentang keras konsep fana. Mereka mengutarakan satu fikiran yang boleh menggugat keyakinan kita terhadap konsep fana. Antara lain yang paling penting, mereka selalu mengutarakan fikiran bahawa pengalaman fana sebenarnya tidak berlaku. Pengalaman seseorang mukmin ketika difanakan oleh Allah, hakikatnya kononnya semata-mata sebagai satu apa yang diistilahkan dengan istilah helunisasi. Helunisasi ini kalau kita buka Dewan Bahasa, ialah pengalaman seseorang yang nampak-nampak, dengar-dengar, terutamanya ketika seseorang itu sakit atau ketika seseorang itu berada dalam keadaan tekanan yang hebat. Pandangan ini, tuan-tuan, sebenarnya ibarat racun yang boleh menggugat keyakinan kita bahawa fana itu memang disyariatkan oleh Allah dalam Quran dan wajib kita imankan. Sebab bagaimana yang telah saya terangkan, dalilnya sangat terang dalam Quran. Antara dalil yang telah saya terangkan ialah kejadian yang berlaku pada golongan Ashabul Kahfi. Mereka difanakan oleh Allah selama 309 tahun. Dan ini disebut dalam surah Al-Kahfi. Nabi Allah Uzair juga difanakan oleh Allah selama 100 tahun. Nabi Musa juga mengalami. Rasulullah SAW sendiri pun mengalami. Dan sebahagian daripada umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab juga mengalami
pengalaman-pengalaman mereka bukanlah satu perkara yang disebut tadi sebagai hedonisasi, bayangan-bayangan orang yang sakit, tapi perkara yang diakui oleh Allah. Cuba kita dengar ayat ini yang selalu saya juga telah bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga yang terletak di bumi, begitu juga dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati, pandangan roh ulul albab. Ini kan fakta yang tak boleh nak ditolak. Bahawa ulul albab itu memang dikurniakan oleh Allah setelah berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, diangkat oleh Allah, dikasyafkan oleh Allah, sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Maka kami Allah kasyafkan ghita', berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati kamu, roh kamu. Maka ketika itu pandangan kamu tajam dan nampak apa yang sebelumnya tak nampak. Jadi ayat 190 surah Al-Imran ini satu fakta yang membuktikan bahawa pengalaman fana itu bukanlah sebagaimana yang didakwa tadi, hanya satu pengalaman hedonisasi saja, tidak ada hakikatnya. Sedangkan yang sebenar memang berlaku, Memanglah di sana, dalam kuliah yang lepas pun saya telah terangkan, apa saja kebenaran dalam Islam ni, syaitan akan segera adakan tiruan. Kalau tiruan itu boleh dikatakan sebagai satu pengalaman yang palsu, boleh disebut sebagai hedonisasi. Tapi fana ini memang betul, dan Rasulullah sendiri pun sebut al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Apakah tafsiran seolah-olah melihatnya? Tafsirannya ialah, pertama, orang tersebut bila sampai ke tingkat ihsan, orang tersebut tidak melihat zat Allah dengan mata kepala, tidak, dengan pandangan hati, tidak. Apa yang dipandang? Yang dipandang oleh pandangan mata hati, pandangan roh ketika itu ialah ayat-ayat Allah. Maknanya tanda-tanda, bukti-bukti yang menunjukkan wujudnya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika seseorang itu dikurniakan oleh Allah, dihijabkan, diangkat berbagai hijab hati, hijab roh, maka pandangan hati, pandangan roh nampak ayat-ayat Allah. Ketika itulah orang tersebut akan mengalami seperti yang Rasulullah tegaskan, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Dan pengalaman ini telah pun dinyatakan oleh Allah tadi, dialami oleh golongan ulul albab. Amalannya pun disebut oleh Allah dalam ayat yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dalam ayat ini Allah tegaskan amalan yang diamalkan, amalan yang khusus yang diamalkan oleh golongan ulul albab sehingga mereka dikurniakan oleh Allah fana, ialah sentiasa zikir dan tafakkur. Dan mereka ini diajar oleh Rasulullah, dipimpin oleh Rasulullah. Mereka ini duduk di dalam
Masjid Nabi di Madinah, menjadi sebahagian daripada Ashabus Suffah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, memang di sana banyak tiruan yang dibuat oleh syaitan. Kalau anak yang palsu ini memang boleh kita katakan itu adalah sebagai satu helionisasi, tapi anak yang sebenar ada, ya. Jadi tak boleh kita nak tolak. Lagipun para ulama besar seperti Imam Ghazali telah melakukan zikir yang berterusan sehingga beliau dikurniakan oleh Allah anak, dikurniakan oleh Allah makrifah. Karena itulah maka Imam Ghazali menyimpulkan, ya, fa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tuhsal bi ilmil kalam bal yakadu al kalamu mani'an laha wa hijaban anha wa amma khusulha bil mujahadah. Laqad qala Allah Ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Maksudnya, adapun ma'rifatullah itu, makrifat tentang sifat-sifat dan af'alullah itu tidak akan dapat dicapai oleh seorang mukmin dengan cara terus belajar ilmu tauhid. Bahkan kalau seseorang itu terus belajar ilmu tauhid, maka itu akan menghalang tercapainya makrifatullah, menghijab orang tersebut daripada makrifatullah. Adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu mestilah melalui mujahadah, karena Allah tegaskan dalam Quran dengan firman-Nya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang melakukan mujahadah untuk mendapatkan makrifah kami, nescaya kami akan hidayahkan jalan-jalan makrifah kami itu. Karena itulah Imam Ghazali menjalani jalan tersebut selama 11 tahun. Lalu beliau menyimpulkan, bukan saja beliau, ramai lagi ulama-ulama besar yang telah melakukan mujahadah ini. Ibnu Khaldun sendiri yang wafat pada tahun 808 Hijrah juga menulis sebuah kitab yang khusus bertajuk Sifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Kitab tersebut di antara kandungannya ialah penegasan beliau, ya, ada konsep mujahadah al-kasfi wal ittila'. Konsep mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab. Sesudah itu pandangan hati, pandangan roh akan nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut dengan terang. Ini diterangkan oleh Ibn Khaldun, ya. Jadi dengan apa yang ditulis oleh para ulama tasawuf dalam kitab mereka mengenai fana billah, baqa billah, maka kesimpulannya konsep fana billah, baqa billah memang disyariatkan oleh Allah di dalam Quran, terdapat dalam hadis-hadis Nabi, dan menjadi amalan Nabi, dilalui oleh Rasulullah, dilalui oleh setengah sahabat dan setengah orang Islam dari satu masa ke satu masa hinggalah sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anak fillah ni amalannya ialah zikir dan tafakkur. Dan ini fakta dalam Quran, ya. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab ni tuan-tuan, murid-murid Rasulullah, sahabat. Bukan semua sahabat, sebahagian diajar oleh Rasulullah berzikir dan tafakkur, duduk di masjid Nabi terus menerus berhari-hari, yang berakhir dengan apa dia? Tadilah, ya,
Kerana bila ulul albab ni duduk di Masjid Nabi berzikir dan tafakur terus menerus, mereka ini pada hakikatnya diterangkan oleh seorang ahli sufi yang bernama Syekh Hakim At-Tirmidzi. Syekh Hakim At-Tirmidzi ini bukan ahli hadis yang selalu kita sebut At-Tirmidzi itu, bukan. Syekh Hakim At-Tirmidzi ini ialah seorang sufi, meninggal dunia dalam tahun 258 atau 285 Hijrah. Beliau menjelaskan perjalanan golongan ulul albab yang berzikir sehingga mereka dikurniakan Allah Taala. Hakikatnya mereka mesti berjaya melintasi beberapa destinasi. Apakah destinasi yang patut dilalui ini? Pertama, halangan-halangan yang dibangsakan kepada syaitannya. Sesudah halangan syaitannya ini dapat dilintasi, berjaya dilawan, sampailah ke peringkat destinasi yang kedua, iaitu nafsu. Bila syaitan sudah tidak ada, nafsu, destinasi nafsu akan dapat dilalui. Lepas itu pergi kepada destinasi akal. Lepas itu pergi kepada destinasi qalb, hati. Barulah sampai ke destinasi roh. Bila sampai ke destinasi roh, ketika itulah Allah fanakan. Kenapa? Karena ulama tasawuf menegaskan kegunaan atau fungsi roh itu. Mereka menegaskan ar-ruhu lil musyahadah. Ar-ruh lil musyahadah. Apabila perjalanan tadi ulul albab tadi sampai kepada destinasi roh, berbagai hijab roh diangkat oleh Allah, maka ketika itulah roh dapat musyahadah. Apa yang dimusyahadakan? Tanda-tanda kewujudan zat Allah, tanda-tanda yang menunjukkan sifat-sifat keagungan dan sifat-sifat kesempurnaan Allah, atau sifat-sifat uluhiyah dan sifat-sifat rububiyah Allah. Itulah yang dinamakan musyahadah. Dan musyahadah ini memang betul. Konsep musyahadah telah pun saya terangkan dalam banyak kuliah di sini, tapi memanglah kita selalu lupa. Setengah ulama seperti Syekh Jirjani dalam kitabnya At-Ta'rifat, beliau mendefinisikan musyahadah itu ialah ru'yatu ayatul haqqi bil basir. Melihat, pandangan roh melihat ayat-ayat yang menunjukkan wujudnya Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah dengan mata hati atau dengan roh. Min ghairi subhatin, tak ada keraguan, karena terang. Ka'annahu ra'ahu bil aini, seolah-olah orang tersebut melihat ayat-ayat Allah itu dengan mata kepala. Ini namakan musyahadah. Jadi kata Syekh Hakim At-Tirmidzi, bila perjalanan seorang yang melakukan mujahadah al-qasbi wal i'tila sampai kepada destinasi roh, maka ketika itu berbagai hijab roh diangkat oleh Allah, maka pandangan roh nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Dan ini pun sudah saya terangkan, lahir kejadian yang kita nampak ini dinamakan alam mulki atau alam zahir, alam nyata. Dalamnya itu disebut oleh Allah dengan alam malakut.
Dalilnya ayat akhir daripada surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakutu kulli syai'in. Maknanya tiap-tiap sesuatu itu ada malakutnya. Zahirnya kita nampak dengan mata kepala, malakutnya kita tak nampak. Jadi apabila sampai ke destinasi roh, Allah bukakan berbagai hijab roh, maka pandangan roh itu nampak rahsia-rahsia Allah yang tersirat di alam malakut. Ketika itulah berlakunya fana. Dan ini betul, bukan sebagaimana yang didakwa oleh setengah orang tadi, ya. Tidak berlaku, fana ini tidak berlaku, hanya satu pengalaman, apa yang dikenali dengan istilah halusinasi saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kewajipan kita wajib percaya bahawa fana fillah baqa billah itu memang disyariatkan, kita tak boleh tolak. Kalau kita mau meyakinkan lagi, kita baca, kita dengar keterangan-keterangan, kita tanya dan kita belajar. InsyaAllah kita akan dapat kepahaman, pencerahan yang lebih baik. Lagipun kalau kita lihat 3 asas agama Islam, rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan. Kita sebagai umat Nabi Muhammad itu tidak mencukupi hanya kita menjadi seorang Muslim, atau lebih baik sikit menjadi seorang mukmin. Sepatutnya kita menjadi seorang muhsin sampai ke tingkat ihsan. Untuk sampai ke tingkat ihsan ini mesti menerusi proses fana. Kalau tidak, tak boleh. Karena dicontohkan oleh Allah dalam Quran, yaitu golongan ulul albab. Karena itulah maka kita nampak fana ini disyariatkan oleh Allah dan tidak boleh ditolak, mesti diimankan. Kepentingannya sangat besar dalam hubungan iman kita kepada Allah, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dunia kita dan akhirat kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, setelah seseorang itu ditamatkan fana'nya, seperti yang disebut oleh Allah pengalaman Nabi Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Ini Allah ceritakan Nabi Musa difanakan oleh Allah. Maka Nabi Musa jatuh tersungkur pingsan, fana. Falamma afaqa. Afaqa ini artinya pulih. Maka apabila Nabi Musa itu pulih daripada fana'nya, makna fana ini berakhir. Berapa lama fana itu tidak dapat diketahui. Tadi dah disebut, ya, golongan Ashabul Kahfi 309 tahun. Nabi Allah uzir selama 100 tahun. Nabi Musa 40 hari 40 malam. Jadi masa tak tentu, ya. Bila berakhir ni, falamma afaqa, bila fana Nabi Musa ni ditamatkan oleh Allah, maka Allah letakkan dalam baqa billah. Inilah yang saya nak terangkan, ya. Baqa billah, supaya kita dapat memahami perbezaan antara fana billah dan baqa billah. Kalau kita ingatkan hadis Nabi tadi pun ada perkara ini berlaku, ya. Baqa billah itu berlaku. Rasulullah bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ini fana. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Ini ketika dia fana. Fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi seolah-olah memandang Allah, kan ini berakhir. Fana itu berakhir, ya.
Quran menyebutkan falamma afaqa, dalam hadis menyebutkan fa in lam takun tarahu, maknanya fana itu berakhir. Ada tak orang yang terus fana tidak berakhir? Ada, tapi sangat jarang. Orang yang difanakan oleh Allah tak boleh keluar daripada fana sampai mati. Kadang-kadang sampai mati. Ini digelarkan majdub, seorang yang majdub. Majdub ni rasa hidupnya, zahir batinnya itu dipalingkan oleh Allah kepada resi-resi Allah dan tidak boleh berpaling kepada alam. Walaupun orang yang majdub ni duduk di sebelah kita, bercakap dengan kita, berjalan, tapi hakikatnya mereka ini berada satu alam lain. Ini majdub. Difanakan oleh Allah, tidak boleh keluar daripada fana, tidak tamat, dinamakan majdub. Inilah setengah masyarakat kita menggelarkan individu tertentu di Malaysia. Kalau di Terengganu ada seorang ustaz yang selalu disebut Ustaz Abdullah Majdub. Saya tak pernah jumpa, tapi saya dengar ada seorang daripada Kedah bernama Ustaz Mahmud, pun digelarkan Ustaz Mahmud Majdub. Tapi Majdub ni tuan-tuan, ada yang benar, ada yang Majdub kerana syaitan, sama saja. Jadi ada orang yang difanakan oleh Allah tak keluar, tak berakhir, digelarkan dengan majdub, orang yang majdub. Dan dalam sejarah orang-orang sufi memang ada, tapi jarang sekali. Apa sebab dia tak boleh keluar? Itu adalah sebab-sebabnya. Jadi apabila sudah tamat fana, ditamatkan oleh Allah, fa in lam takun tarahu, makna fana habis. Dalam Quran falamma afaqa, ini Nabi Musa sudah ditamatkan fananya. Qala, maka segera Nabi Musa itu bercakap. Ini baqa billah, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Baqa billah. Bila Allah letakkan dalam baqa billah, inilah banyak kebaikannya, banyak kepentingannya yang perlu kita ketahui. Tapi pada pagi ini saya fikir cukup setakat ini. Saya akan terangkan nanti dalam kuliah pada hari Ahad. Karena hikmah baqa billah, kebaikannya sangat banyak yang perlu kita fahami supaya dapat menolong kita bersungguh-sungguh berzikir. Mudah-mudahan satu masa Allah kurniakan kepada kita fana billah, kemudian Allah letakkan kita dalam keadaan baqa billah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekiranya anda tidak terasa seolah-olah melihat Allah, anda akan terasa bahawa Allah sentiasa melihat diri anda. Dia terbalik. Masa fana kita rasa melihat Allah, masa baqa billah kita terasa dipantau oleh Allah selama setiap saat. Jadi setakat ini untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina li ikhwanina li akhwatina li mu'allimina wa masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata was istiqamata ala syari'atil bara'atil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala al-haq. اللهم من علينا بالفتوح تامة استقامة على شريعة البراءة والبيضاء. اللهم تف علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا من الشرور. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار الأخيار
وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ويا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا رحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واحشرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفتنا من شر الكونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.